Hai guys, selamat datang dan menonton ke channel Cikgu Rebecca. Okay, terima kasih kerana sudi menonton video Cikgu yang lepas-lepas dan sekarang. Okay, kali ini Cikgu Rebecca ingin membuat satu pembaruan sikit dekat channel Cikgu Rebecca. Okay, kali ini Cikgu Rebecca akan membuat video-video aktiviti harian dan untuk kesihatan dan kecantikan juga. Walaupun tak seberapa cantik, tapi bolehlah. Bolehlah. Okey, ni tip-tip yang akan cikgu ajar ialah untuk lelaki, wanita, orang tua dan kanak-kanak pun boleh. Okey. Semoga video-video yang akan cikgu paparkan dan tayangkan diharap semua sesuai dan anda sudi menonton. Terima kasih kerana sudi menyokong Cikgu Rebecca selama ini. Okey, kali ini pembaruan terhadap video Cikgu Rebecca. Cikgu Rebecca akan membagi tip-tip dan mengajar mengenai tip-tip kesihatan dan kecantikan juga guys. Kita sama-sama cikgu sambil belajar sambil mengajar. Sambil cikgu menggunakan apa yang cikgu nak ajarkan dalam video-video cikgu dekat anda semua. Okey, cikgu pun akan membuat dan memang cikgu menggunakan bahan-bahan itu untuk kegunaan cikgu juga. Okey. Semoga video-video yang akan cikgu paparkan disukai dan bermanfaat untuk kita semua guys. Okey. Semoga video yang cikgu akan buat ni akan sama-sama boleh memberi kesihatan dan kecantikan dekat kita semua. Siapa tak nak cantik guys? Memang semua lelaki perempuan, lelaki perempuan, kanak-kanak, orang dewasa, orang tua pun memang nak cantik. Nak kulit halus, nak kulit putih. Pasal gemuk kurus tu jangan tanya cikgu ya, sebab cikgu suka makan. Okey, semoga video-video yang akan cikgu tayangkan mendapat sambutan dan jika ada kekurangan, jangan lupa komen dan kalau ada idea ke apa, okey, boleh komen di bawah. Kita sama-sama belajar. Ni yang setiap video yang cikgu akan buat nanti, cikgu akan buat sendiri untuk cikgu dan cikgu menggunakan bahan-bahan itu untuk diri cikgu dan cikgu mengajar kepada penonton-penonton yang menonton dekat video Cikgu Rebecca. Okey, diharap semua puas hati dan jika ada sebarang nasihat ke apa boleh komen di bawah ya. Okey, semoga kita semua sehat, diberi kecantikan yang cantik-cantik. Okey, semua orang nak kulit baik, cantik. Semua orang nak kulit tak berkedut. Walaupun kita ni sekarang usia kita semakin hari semakin meningkat guys. Okey, memang tak dinafikan memang ada orang yang bersusah hati. Ayo, kenapa sini ada jerawat? Kenapa sini ada kedut-kedut-kedut? Mengaku tau, mengaku. Mesti ada kan? Okey, kalau anda tak nak berkedut, tak nak muka kusam, tak nak jerawat timbul-timbul apa semua, okey, jangan lupa tonton video-video yang Cikgu Rebecca akan tayangkan dan siarkan. Okey, diharap semua dimurahkan rezeki dan sehat-sehat dan diberi kesihatan dan kecantikan yang bertambah-tambah. Okey,
Bagi yang lelaki tu pun jangan lupa, jangan lupa tengok video cikgu ni. Lelaki pun boleh guna apa yang ilmu yang cikgu ajar dekat kamu orang semua. Okay, jangan lupa like, komen dan subscribe channel Cikgu Rebecca guys. Sama-sama cantik, sama-sama sehat.